apakah terdapat amalan khusus yang diberitahu oleh Rasulullah SAW tentang untuk kita lakukan pada malam nisfu Sya'ban itu? Para ulama kita menjelaskan, para ulama muktabar menjelaskan bahawa tidak ada amalan khusus, tidak ada amalan yang khusus pada malam tersebut. Berbeza dengan malam Ramadan. Malam-malam Ramadan ada di sana salat tarawih, tapi malam nisfu Sya'ban ini tidak ada amalan yang khusus. Jadi dia terbuka untuk kita melakukan apa saja amalan yang boleh mendatangkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada kita nak banyakkan solat pada malam tersebut, ataupun kita nak bangun bertahajud, ataupun kita nak menghidupkan malam tersebut dengan baca Quran, ataupun kita nak menghidupkannya dengan zikrullah, dengan banyak beristighfar. Kerana pada malam itu Allah Subhanahu wa taala paling banyak mengampunkan hamba-hambanya, ataupun kita nak banyak selawat pada malam itu, ataupun kita nak bertasbih, kita nak bertahmid, ataupun kita nak menuntut ilmu pada malam tersebut. Yang pentingnya adalah kita menghidupkan malam tersebut dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sana sebagai panduan untuk kita, para ulama menyebutkan bahawasanya ada 4 perkara yang kita perlu bagi perhatian pada malam nisfu Sya'ban ni. Yang pertama, kita kena memperbaharui iman kita dengan kita kena baru iman kita. Sebab dalam hadis tadi menyebutkan bahawa ada 2 manusia yang Allah Subhanahu wa taala tidak ampun. Walaupun malam nisfu Sya'ban itu malam yang penuh dengan kelebihan, tapi ada 2 manusia dan Allah mengampunkan semua hamba yang dia perhatikan. Pada malam nisfu Sya'ban, kata Nabi, Allah melihat sekalian hambanya di atas muka dunia ini, lalu Allah mengampunkan semua mereka kecuali kata Nabi, musyrik, orang yang masih syirik. Jadi sebab itu kita kena pada malam tersebut kita kena perbaharui iman kita, dan kita kena perhatikan, kita kena pastikan jangan ada lagi perbuatan-perbuatan syirik yang masih lagi membelenggu kehidupan kita. Di antara amalan yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita memperbaharui iman ialah la ilaha illallah. Dalam hadis Nabi SAW pernah pesan kepada para sahabat, jaddidu radhiyallahu anhum, jaddidu imanakum, perbaharuilah iman kamu, kata Nabi. Perbaharuilah iman kamu. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanana? Bagaimana kami nak memperbarui iman kami, ya Rasulullah? Ya Rasulullah menjawab, aktsiru min qawli la ilaha illallah. Banyakkanlah mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian yang keduanya, banyak beristighfar. Pada malam nisfu Sya'ban banyak beristighfar, kerana pada malam itu Allah paling banyak pada malam itu Allah mengampunkan sekalian makhluk, sehingga lebih banyak orang-orang yang diampunkannya lebih banyak daripada bilangan bulu-bulu kambing milik kabilah Kalb, iaitu kabilah yang paling banyak membelah kambing pada zaman Nabi. Jadi kita banyak beristighfar, mudah-mudahan kita termasuk salah seorang daripada orang-orang yang diampunkan oleh Allah pada malam tersebut. Yang ketiganya, pada malam itu hendaklah kita selesaikan semua perbalahan kita dengan orang lain. Kalau masih ada lagi orang yang belum kita maafkan, kita maafkan. Di antara doa yang kita boleh baca pada malam itu ialah kita mohon keampunan untuk sekalian orang beriman, yang lelaki, perempuan yang masih hidup, yang telah meninggal. Sebagaimana dalam satu hadis Nabi SAW pernah bersabda tentang fadilat orang yang mohon keampunan Allah untuk semua orang Islam yang ada di atas muka dunia ini. Kata Nabi, man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, barang siapa yang mohon keampunan Allah untuk sekalian orang beriman, yang lelaki ataupun yang perempuan, Allah akan mengurniakan kepadanya kebajikan daripada setiap mereka. Bayangkanlah atas muka dunia pada ini ada 2,000 juta lebih, ada 2,000 juta lebih kurang orang Islam, dan kita minta ampun Allah, keampunan Allah untuk mereka. Allah akan beri daripada mereka, Allah akan beri pada kita hasanah, kebajikan daripada mereka. Yang keempat,
Kata ulama dalam pada malam nisfu Sya'ban ini berusahalah untuk berqiyamul lail. Ya, dan kalau mampu panjangkanlah qiyamul lail pada malam tersebut, kerana terdapat hadis daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha yang menceritakan pada malam nisfu Sya'ban, kata Sayyidatina Aisyah, dia pernah melihat pada malam nisfu Sya'ban Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat dengan memanjangkan sujudnya, sehingga aku menyangka baginda telah wafat dalam sujudnya. Sayyidatina Aisyah sendiri pun risau tengok Nabi tak panggung-panggung daripada sujud. Lalu dia pun pegang Nabi. Lalu Nabi pun gerak, rupanya masih hidup lagi. Lalu apabila Rasulullah selesai daripada solat yang panjang itu, solat dengan sujud yang panjang itu, Rasulullah pun beritahu kepada Sayyidatina Aisyah, ya Aisyah, pada malam ini adalah malam nisfu Sya'ban, di mana Allah banyak mengampunkan hamba-hambanya pada malam ini. Hadis Nabi salat dengan sujud panjang pada malam nisfu Sya'ban ini terdapat diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam Syu'abil Iman. Kata ulama, hadis adalah hadis mursal. Hadis mursal tapi mursalun jayyid. Mursal yang baik. Kemudian jangan lupa juga pada malam Sya'ban ini, di antara amalan yang jangan kita tinggalkan adalah membaca Al-Quran. Karena kita sedia maklum, baca Al-Quran, satu huruf saja yang kita sebut, Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kepada kita 10 kebajikan.